mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur sambil maklum bahawa ketibaan anda telah di KLIA2. Bagi tujuan keselamatan, anda diminta untuk terus duduk. Penggunaan telefon bimbit dikenalkan sehingga tanda syok pasangkan tali kedai dipadamkan. Berhati-hati ketika berkurang penyimpanan di atas. Sila pastikan sembarangan anda seperti dompet, pasport atau elektronik ada bersama anda meninggalkan pesawat. Jika menemukan sebarang bantuan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Kami gembira bersama anda sepanjang penerbangan ini dan berharap kita akan berjumpa lagi.